Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Yang saya hormati Tuan Imam, Presiden Terkuasa Masjid, Tuanku Syed Putra Jamalulail Kangan Perlis, tuan-tuan pemerhati Allah sekalian. Pertama sekali, marilah sama-sama kita memanjatkan rasa syukur kita pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana limpah kurnianya dan rahmatnya. Dia beri masa kepada kita, dia beri tenaga, dia beri kesihatan, juga kesempatan pada pagi ini dapat sama-sama kita hadir untuk sama-sama kita solat subuh berjemaah, dan dapat sama-sama kita sambung kuliah mingguan kita. Yang mana tuan-tuan, main minggu ni 2-3 minggu ni hujan kan. Tadi bermalam tuan hujan 10 minit berhenti Ustaz. Lepas tu duduk Ustaz 10 minit 15 minit hujan pula. Jadi apa, cuaca dalam ni. Kerana pada hari ni tuan kita tengok tajuk kita berkaitan dengan bab fiqh, iaitu fiqh tentang pemberian. Itu ada satu dalil tuan-tuan berkaitan dengan larangan menzalimi pemberian hadiah antara anak-anak. Cerita dia hari ni tak boleh kita menzalimi kita bagi hadiah ke anak, bagus. Tapi kita pilih kasih bahasa dia. Anak sulung dapat yang ni, anak nombor 2 macam ni, anak nombor 3 macam ni. Dia lain-lain. Macam mana? Sampai tahu tu Islam tengok tuan. Jadi pemberian anak-anak ni pun kena tengok, kena ambil cakna, bukan kita pakai bagi je. Apakah dalil, apakah larangan tentang larangan yang Nabi sebut ni tuan. Jadi sebelum saya nak pergi ke tajuk kita hari ni, kita akan tengok satu benda tuan. Dah tadi bab hadiah, kita tengok tentang hari Jumaat itu hadiah. Mai hari ni hari Jumaat, apakah hadiah yang berkaitan dengan hari Jumaat ni tuan-tuan? Hari Jumaat itu hadiah. Allah berfirman yang artinya, sesungguhnya diwajibkan menghormati hari Sabtu atas orang-orang Yahudi yang berselisih padanya. Dan sesungguhnya Tuhanmu benar-benar akan memberi putusan di antara mereka di hari kiamat terhadap apa yang telah mereka perselisihkan itu. Quran Surat An-Nahl ayat 124. Okey, yang pertama sekali Surat An-Nahl ayat 124 ni, apa dia? Iaitu Allah berfirman, sesungguhnya diwajibkan menghormati hari Sabtu atas orang Yahudi yang berselisih padanya. Jadi orang Yahudi ni ibadah mereka ni bila hari Sabtu. Kalau kita ni masjid ibadah kita, mereka ni kekuil tuan, orang Yahudi ni. Kemudian dan sesungguhnya Tuhanmu benar-benar akan memberi putusan di antara mereka di hari kiamat terhadap apa yang mereka perselisihkan itu. Jadi Allah akan bagi tahu balik apa benda yang mereka perselisih dekat kita ni, yang mana Taurat, Zabur, Injil cerita dengan jelas, tapi mereka tidak ambil pedoman. Kalau betul mereka ikut pedoman betul tuan-tuan, mereka akan kenal agama kita Islam, akan balik pada Nabi Muhammad. Sebab apa orang Yahudi ni lebih kenal Nabi Muhammad daripada kenal anak mereka. Kalau kita anak kita balik tuan-tuan, kita nampak tanda beranak tamana, tiap lalat tamana sebagainya, kita kenal anak kita. Tapi orang Yahudi ni kenal Nabi kita ni lebih kenal pada anak mereka. Nah, abang tahu tu tuan. Tapi mereka tak terima, mereka ingkar pada Nabi Muhammad tuan. Tafsir menjelaskan tafsir ayat ini. Allah menuntunkan setiap penganut agama untuk memilih satu hari istimewa dalam sepekan, hari untuk berkumpul bersama dalam rangka melakukan ibadah. Jadi setiap umat ni ada hari-hari kebesaran. Kita orang Islam hari Jumaat tuan. Allah syariatkan untuk umat ini, yaitu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar mereka memuliakan hari Jumaat. Jadi dalam dalil tuan, banyak dalil kita akan jumpa nanti kan. Allah kata kita orang Islam ni hari Jumaat. So tuan-tuan kita tengok, dia kata Sayyidil Ayyam, penghulu segala hari. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad, ada 7 hari. Ketua segala hari yang 7 ni siapa dia? Hari Jumaat ketua dia. Hari apa? Yang mulia, iaitu hari Jumaat. Karena itu hari ke-6 di mana Allah sempurnakan makhluknya, dan itu nikmat sempurna bagi mereka. Dalam dalil lain sebut dalam Al-Quran, tuan-tuan cari, Allah sempurnakan alam kita ni kan, ciptaan Allah ni pada hari Jumaat. Itu ciptaan Allah yang Allah bagi semua ni pada hari Jumaat. Selanjutnya, Ibnu Katsir menyebutkan keterangan sebagian ahli tafsir. Ada yang menyatakan bahwa Allah mensyariatkan kepada Bani Israel melalui Musa untuk memuliakan hari Jumat. Namun mereka menolak
Sabtu, Allah tidak menciptakan makhluk apapun karena telah Allah sempurnakan di hari Jumat. Ni dalil-dalil yang kata. Jadi mereka ni kata awalnya hari Jumaat, kemudian mereka pilih hari Sabtu. Sebab apa? Allah sempurnakan semua ciptaan ni pada hari Jumaat. Nampak tuan? Orang Yahudi pun ada yang mana mereka ikut dalam kitab mereka, dan ada banyak yang mana mereka ingkar daripada kitab mereka. Akhirnya Allah tetapkan ibadah hari Sabtu itu sebagai kewajiban untuk mereka dalam Taurat. Allah wasiatkan agar mereka komitmen dengan hari Sabtu dan berusaha menjaganya. Tafsir Ibnu Katsir. Nampak dalam dalil ni Ibnu Katsir sebut, dan Allah wasiat kat depa ni hari Jumaat depa beribadah, menjaga dia sebaik mungkin. Sebab tu kalau kita perasan balik ada kisah yang mana mereka ni hari Jumaat apa hari Sabtu mereka dilarang untuk pergi memburu, pergi cari makan apa macam pergi apa tu laut sebagainya kan, untuk hari tu untuk beribadah. Apa depa buat? Depa kecoh, depa tipu. Iaitu apa dia? Mereka tak pergi ke laut hari Jumaat, hari Sabtu. Depa pergi hari Jumaat. Pergi hari Jumaat, bahasa kita ni tahan pukat sebagainya, lepas tu depa biar tinggal. Apa dia buat? Hari Sabtu depa tak pergi buat kerja. Dan hari Ahad nanti depa pergi pula buat kerja, depa ambil balik hasil. Jadi seolah-olah macam mana hari Jumaat depa off. Tapi tak, rupanya mereka buat hari sebelum tu dah. Nampak? Walaupun Allah bagi larangan, ancaman sebagainya, depa masih lawan, ingkar tuan. Itu orang Yahudi ni zalim tuan. Depa bukan tak tahu, depa pandai. Dan mereka kalau kita tengok balik, antara orang yang pandai kat dunia ni. Pandai macam mana? Pandai ligatnya otak fikir. Tapi dalam bab ibadah mereka culat. Dan mereka ni takut mati tuan. Sebab tu mereka menggunakan boneka orang Kristian, orang Amerika tu sebagai tentera mereka. Dia pegang semua dunia. Tapi apa? Mereka tak duduk depan, mereka duduk di belakang tuan. Dan mereka mengarah-arah tentera-tentera tuan. Itu yang berlaku. Jadi tuan, cerita dia lama dah mereka ini ingkar pada perintah Allah. Sebab tu kita perasan balik, mereka ni Allah tukar pula jadi kera tuan. Tu ada tafsir, ada demikian. Demikian pula dengan Nasrani. Al-Hafidz Ibnu Katsir melanjutkan keterangannya, mereka terus konsisten dengan ibadah hari Sabtu sampai Allah mengutus Isa bin Maryam. Selanjutnya ada banyak versi di sana. Ada yang mengatakan Allah memindahkannya kepada hari Ahad. Ada yang mengatakan mereka tidak meninggalkan syariat Taurat. Selain beberapa hukum yang dihapus dengan Injil, mereka terus konsisten dengan hari Sabtu hingga Allah mengangkat Isa. Kemudian oleh orang Nasrani itu diubah menjadi hari Ahad di zaman kerajaan Konstantinopel. Agar berbeda dengan orang Yahudi, mereka juga melakukan sholat menghadap ke timur, ke arah batu di timur Al-Aqsa. Tafsir Ibnu Katsir. Kalau puasa sonok tuan, kita balik nanti cari tafsir Ibnu Katsir. Dia cerita dalam tu, dalil ni kata apa, Taurat kata apa, Injil kata apa, Al-Quran kata apa, Nabi kata apa, sahabat macam mana. Apa dihimpun, kita tahu cerita yang sebenar macam mana. Tapi semua cerita tu akan balik qala Allah, qala Rasul. Kalau bertentangan, kita boleh nampak perbezaan dia. Yang ni batil, yang ni bohong tuan. Yang ni macam mana? Itu tuan. Lagi banyak membaca, lagi kita kenal agama ni. Karena itulah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sangat membanggakan adanya hari Jumat, karena berarti kita benar. Kita memuliakan hari Jumat dan itu sesuai dengan apa yang Allah pilihkan, sementara pilihan Yahudi dan Nasrani meleset. Abu Hurairah radhiyallahu anhu menceritakan, ketika hari Jumat, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah mengingatkan, yang artinya, kita adalah umat terakhir, namun pertama di hari kiamat, kitalah yang pertama kali masuk surga. Ini dalil tuan. Statement ni tuan menarik. Kita ni umat terakhir. Nabi Adam, Idris, Nuh, Soleh, Musa, Isa sebagainya ni, Nabi Muhammad, mereka dulu ni awal daripada kita. Tapi kita pula umat akhir, tapi kita awal masuk syurga. Kalau fikir balik, bagi Nabi Adam dululah masuk syurga, dia awal. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, mereka awal lagi. Tapi tak tuan, walaupun kita umat terakhir, Allah bagi kita punya VIP, super VIP, yang mana kita antara orang yang pertama masuk Islam, umat yang pertama masuk Islam. Keistimewaan yang Allah bagi kepada kita. Meskipun mereka mendapatkan kitab suci sebelum kita, dan kita mendapatkan kitab suci setelah mereka, lalu mereka menyimpang dan kita ditunjukkan Allah kepada kebenaran dalam hal yang mereka perselisihkan. Inilah hari mereka yang menyimpang darinya dan Allah tunjukkan kepada kita. Kalau kita tengok balik kitab Taurat, Zabur, Injil, iya, Allah yang satu, Allah yang esa. Semua yang Allah bagi syariat ini sembah Allah yang satu. La ilaha illallah. Tidak Tuhan yang sembah malaikat illallah, kecuali Allah.
Tapi tak, mereka ubah, mereka olah ikut hawa nafsu mereka. Padri mereka, rahib mereka mengubahnya. Itu yang berlaku. Kalau betul-betul baca kitab Taurat, Zabur, Injil tuan, dia akan balik pada Nabi Muhammad yang terakhir. Itu tuan. Jadi tapi mereka diubah sesuai, diolah dan sebagainya. Beliau bersabda lagi, hari Jumat adalah hari kita dan esoknya hari Yahudi dan setelah besok adalah hari Nasrani. Hadis riwayat Muslim. Hadis statement yang tepat sekali. Nabi sendiri abang. Kita umat Nabi Muhammad hari Jumat. Hari kebesaran kita. Dan esok ni, hari Jumat, esok hari Sabtu, orang Yahudi pergi ke kuil. Dan lusa pula orang Kristian ataupun Nasrani pergi ke gereja. Nampak? Jelas. Hadis Muslim. Sebelum tu pun disebut dah. Allah cipta langit, bumi, bintang semua ni sempurna hari Jumat. Dan akan berlaku kiamat juga nanti hari Jumat, tuan. Nampak tuan? Sebab tuan, hari Jumat ni penuh bermakna. Kebesaran di situ. Ciptanya dunia, alam sebagainya hari Jumat. Kembali kita pun hari akhirat nanti berlaku kiamat pada hari Jumat. Sudah selayaknya kaum muslimin bersyukur dengan dijadikannya hari Jumat sebagai hari besar untuk mereka dalam setiap pekan. Saatnya memuliakan hari Jumat. Demikian, Allahu a'lam. Jadi mulia macam mana? Kita belajar hari itu ni. Dalil yang sahih, hari Jumat perbanyakkan salawat. Sebab apa? Hari-hari lain perbanyakkan salawat. Satu kali kita sebut pada Nabi, Allah balas balik 10 kali. Balas macam mana? 10 keampunan, kerahmatan, keberkatan itu. Tapi bila hari Jumat ni kita salawat banyak pada Nabi, Nabi dinampakkan kita pula. Siapa salawat Nabi kenal. Sekian. Itu dari sahih. Hari Jumat pula mai awal ke masjid. Siapa mai masa pertama awal dapat korban seekor unta, kemudian seekor lembu, seekor kambing, seekor ayam, lagi telur ayam tuan. Kita baca lah itu ni. Yang mana akhir tu bila orang azan saja zuhur masuk lohak tu, itu last dah tutup buku catatan amalan untuk kita dengar khutbah. Kalau kita masuk juga, ya boleh. Hanya sekadar dengar saja, pahala Jumat itu tak dapat. Kena pula menyembang pula, lagilah tak dapat pahala Jumatan kita tu. Yang dapat apa? Pahala semayang saja. Beza tuan semua tu. Dikira satu. Hari Jumat pula ada waktu yang terbaik berdoa. Mustajab doa. Waktu itu pendek Nabi kata. Iaitu bila? Nabi sebut lagi dalam hadis yang lain, iaitu pada petang selepas asar pergi ke maghrib. Itu doa yang mustajab. Dan Nabi sebut lagi pula, siapa yang baca surah Al-Kahfi di malam Jumat, iaitu masuk semalam ni Khamis, masuk maghrib, boleh baca surah Al-Kahfi. Bila? Malam tu, pagi ni, dan sampai ke petang Jumat. Selagi tak masuk Aisyah, selagi tak masuk maghrib, petang asar tu boleh habis surah Al-Kahfi. Baca macam mana? Baca semua sekaligus, silakan. Kalau panjang sangat, potong-potong pun boleh. Tapi habis sekali pada hari Jumat itu. Ikut semalam baca semuka, pagi ni sambung semuka pula, saat lagi Jumat nak sambung lagi, habis. Apa jadi? Allah akan bagi cahaya Jumat ke Jumat yang berikutnya. Tapi kita ni salah baca ke salah baca? Salah anggap. Kita baca surah lain. Salah nak baca surah lain, tak salah, dapat pahala. Tapi kalau kita baca surah Al-Kahfi, pahala dapat, satu huruf satu kebaikan. Kemudian kena hari Jumat pula, Allah bagi cahaya Jumat ke Jumat. Itu sunnah Nabi. Tapi kita tolak sunnah yang tu, kita buat yang lain tuan. Lepas tu jadi pelik tu lah kali. Surah yang patut baca tak baca, surah lain pula kita baca. Ini 114 buah surah tuan. Kenapa kita pilih surah tertentu saja yang mana Nabi tak beritahu dengan jelas fazilat dia, kelebihan dia. Nampak tak? Jadi kita tak faham. Cuma nak ubah benda ni dah jadi amalan kita, payah. Baca juga ustaz, dia pun tak baca. Betul, nak banding orang tak baca, kita lebih baik. Tapi bukan itu. Agama ini bukan kata baik. Dia mesti contoh Nabi. Pahala dia tu sunnah Nabi, ikut sebiji. Tak lebih, tak kurang. Tak tambah, tak kurang. Tak bermalas-malasan, tak terlampau ulu ataupun melampau. Dia mesti sebiji-sebiji macam mana Nabi bawa pada kita. Nabi buat itu 1000 waktu terlepas, macam itulah kita nak buat lah ni. Semayang Nabi macam dulu macam mana, macam itulah nak buat lah ni. Kalau kita tambah tolak kan, anak-anak kita tak kenal agama. Yang dia kata nanti, mereka ni leceh ni buat lagu ni, buat advance sikit sebenarnya. Dia akan mula tambah tolak kan. Agama bukan ada tambah dan tolak. Dia mesti seperti mana Nabi bawa. Sebab itu ulama warisatul anbiya. Ulama ini waris Nabi. Bila waris ni, dia tak tambah sikit pun, dia tak kurang sikit pun. Sebiji macam mana Nabi bawa pada kita. Macam mana nak tahu? Dalil sahih sebut, Al-Quran sebut, semua lengkap tuan. Zaman lah mudah tuan untuk kita kenal agama, tapi kita tak guna peluang itu. Okey, tajuk kita hari itu tuan-tuan, kalau tuan ingat balik. Ulang kaji bab fiqh, iaitu larangan qiran. Qiran ni macam mana?
kita ambil dua buah kurma sekaligus semayang makan berjemaah. Qiran ni dua sekaligus. Kalau bahasa dia haji qiran, haji sekali, umrah sekali, dua serentak. Tapi kalau makan qiran ni, dia rembat tu bahasa kita, dia ambil dua sekaligus, banyak. Nabi larang tuan. Sebab apa tuan? Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu bahawa ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang seseorang mengambil dua sekaligus qiran sehingga temannya yang lainnya mengizinkannya. Sebab bila orang buat kenduri ni makan berjemaah, orang dah buat elok dah. Ada 10 orang, orang buat dah makanan untuk 10 orang. Tak boleh kita ambil lebih. Bila ambil lebih tak cukup tuan. Jadi samalah bila makan berjemaah ni, ambil seorang satu dulu. Buah satu, nasi satu, ayak satu, makan. Ustaz, ada lauk lebih lagi ni, saya lapar lagi ni. Pergi tambah lagi kalau cukup. Apa kalau ada lebih? Nampak? Sebab apa? Seorang tu satu saja. Kalau kita pula, ambil lah habuan aku tak makan buah rambutan ni, aku tak makan buah durian ni. Contoh, kita makan habuan dia. Contoh lah. Jadi nampak kata tuan-tuan, kena tengok. Sebab apa? Dia ada larangan. Bila kita ambil 2-3 kali sekaligus, orang belakang tak dan. Macam kita lah, buat jamuan kenduri kata kuliah ni, sekejap lagi belakang ada nasi lemak ke, ataupun makan malam ke, ada apa tu, roti canai, ambil seorang sebiji dulu. Sekejap orang ni terus semayang ni, dia nak pergi makan, tak cukup pula dah. Yang pengurus pula, yang diurus ni pula, cukup ustaz, saya tambah tadi 50 ni biasa orang mayang subuh, tapi saya buatlah 70 lebih 20, tu pun lebih 20 pun tak cukup lagi. Ada orang ambil 2, 3, 4 contoh lah. Jadi cerita dia tak salah. Kalau ada benda lebih, kita makan lebih. Tapi bagi awal tu, makan sekadar mana yang patut dapat dulu. Tu je cerita dia. Nabi jaga lagu tu. Hadis Bukhari dan Muslim. Kalau kita balik rumah, beli buah kurma sedozen ke, nak makan 5 sekaligus, silalah. Tu tuan-tuan punya. Ni makan berjemaah. Jadi benda tu kena tengok, timbang tarah orang lain sama. Okey, tapi lagi sikit lagi tuan-tuan. Jika lisan tidak jaga, mulut ni tak jaga mulut, apa jadi tuan-tuan? Assalamualaikum Sobat Jufit. Barang siapa yang menjaga lisan, maka ia akan beruntung. Janganlah olehmu lisan ini, maka berkatalah yang baik atau diam. Hal ini adalah nasihat yang mulia dan bermanfaat untuk menjaga lisan. Jadi mulut ni apa dia, ada dua saja. Kalau nak kata yang baik. Kalau tak ada benda nak kata, diam. Perlu berkata-kata. Tapi kalau tak ada nak kata apa, diam tuan. Bila kita tak kata-kata ni, dia akan mengata. Sebab tu, bila perlu kita berkata-kata. Kalau tak perlu, jangan mengata. Mudah tuan. Dan kemudian kalau tak ada apa nak kata, ustaz buat macam mana ni? Diamlah. Tutup mulut. Itu tuan. Itu dalil sahih. Sebab kerana mulut ni badan binasa. Kalau tuan perasan pun, mulut kita pun macam pisau cukur kan, bentuk dia pun tuan. Ni kalau tuan beli pisau jilet ke jenis apa tu, cukur misai ke sebagainya, tajamnya pisau itu. Mulut kita pun lebih tajam daripada pisau. Hal ini adalah nasihat yang mulia dan bermanfaat untuk menjaga lisan. Hindarilah mengucapkan sesuatu yang buruk dan menyakiti orang lain, karena muslim yang sejati adalah muslim yang orang lain selamat dari lisan dan tangannya. Jadi muslim yang baik macam mana? Orang di sekeliling dia selamat daripada mulut dia, betul gerak kerja badan dia. Itu muslim yang baik. Dia bagus, tapi kalau sembang tu, dia fire, dia mengata, dia cerendek tu, makan dalam semua. Bahaya tuan. Orang lagu ni lebih bahaya lagi. Kalau bos kena mulut tuan, pepatah Melayu kata pun badan binasa. Kerana mulut badan binasa. Silap-silap tak apalah dengan orang lain. Kena dengan tak kena gaya, boleh penumbuk, boleh sebagainya, boleh sakit tuan. Jadi tuan kena berhati-hati. Sebab bisanya berkata-kata ni, kalau ketuk orang, pukul orang, mungkin orang boleh lupa 5 atau 10 tahun. Jadi kalau sakit hati ni, sampai ke mati ingat tuan. Kena berhati-hati. Jadi mulut ini cerminan kita tuan. Karena jika sempurna akal seseorang, maka ia akan menjaga lisannya kecuali untuk kebaikan. Lisanmu adalah cerminan dirimu. Jadi mulut kita ni cerminan kita. Kalau kita kata tuan, kena cakap serupa bikin. Mungkin kata lagu lain, buat lagu lain. Kata terus tak buat pun, itu bahaya. Sebab tu tuan, yang betulnya tak kata banyak tak apa, buat dulu. Orang boleh nilai kita dengan perbuatan kita, gerak kerja kita. Itu yang betul. Cuma kata-kata tu menyokong kita ada. Tapi dah zaman sekarang ni, kata lebih tapi buat tak tahu mana pun. Kata lebih
tak berganjak pun kerja tu. Dan kata saja komen tu, komen ni semua tak betul. Siapa yang betul? Dia tak betul pun. Kalau betul dia betul tak apalah. Tapi dah ramai yang begitu tuan-tuan. Jika lisan disibukkan dengan yang hak, maka ia akan terhindar dari perkara yang batil. Di antara perkara yang hak adalah menggunakan lisan untuk berzikir, berdoa, membaca Al-Quran, menyeru kepada kebaikan, dan mencegah dari yang mungkar. Jadi kebaikan apa? Gunakan yang hak. Bila berzikir, salawat, semayang, apa tu, baca Quran, berkata-kata bila perlu kan. Kalau ada larangan, ancaman apakah apa ni, kita beritahu orang kan, tegahan sebagainya, maksiat kita beritahu jangan buat sebagainya. Gunakan mulut kita pada tempat dia. Mengajarkan ilmu dan berdakwah menuju Allah Ta'ala. Karena jika tidak, maka lisan akan disibukkan dengan hal yang batil, seperti ghibah, mengadu domba, berkata dusta, berkata yang sia-sia, dan menyebarkan keburukan, serta mengatakan perkataan tentang Allah tanpa dasar ilmu. Jadi kalau kita tak kata benda baik tadi, tak pengisian yang betul, kita akan guna ke arah lain. Banyak berkata-kata, banyak salah kita nanti. Jadi kena berhati-hati. Dan bagi kedua hal tersebut akan ada balasannya berupa kebaikan atau azab. Nabi SAW bersabda, sungguh seorang hamba mengucapkan satu kalimat yang mendatangkan keridhaan Allah, namun dia menganggapnya ringan. Karena sebab perkataan tersebut Allah meninggikan derajatnya. Jadi ada dalil tuan, kalau kita ni rasa ringan saja mulut sebut, tapi benda tu menyebabkan Allah redha kita, beri kebaikan kepada kita, Allah angkat darjat kita. Jadi di sebaliknya pun sama juga. Dan sungguh seorang hamba mengucapkan satu kalimat yang mendatangkan kemurkaan Allah, namun dia menganggapnya ringan, dan karena sebab perkataan tersebut dia dilemparkan ke dalam api neraka. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi hadis muttafaqun alaih. Kalau perlu kita kata, tak perlu kita diam. Sebab bila perlu ni ada ganjaran dia, pahala dia, dan kelebihan dia. Allah angkat darjat kita, Allah beri pahala. Kalau tak perlu, kita diam tuan. Itu lebih baik. Jadi sebab tu dengan mulut-mulut ni, sebab dia akan cerminan kita, orang kenal kita ni. Sebab apa? Kerana mulut kita. Betul tak dia kata, kan, serupa bikin tak, dan sebagainya. Jadi semua itu orang akan nilai tuan. Karena semua perkataan yang keluar dari lisan akan diawasi, dicatat, serta nanti akan dibuka pada hari pembalasan. Jika perkataan itu baik, maka akan diberi pahala dan balasan kebaikan. Dan jika perkataan itu buruk, maka akan diganjar dosa dan azab. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid." Ini dalil kata yang ada malaikat atib-katib tu ada catat kita. Tidak suatu ucapan pun yang diucapkan melainkan ada di dekatnya malaikat yang mengawas, yang selalu hadir. Malaikat catat kita. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yara wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yara. Benda baik pun Allah akan, malaikat akan catat sebesar zarah kebaikan, seburuk jahat mana pun dikira sebesar zarah. Jadi benda besar lagi-lagilah dikira, benda kecil pun akan dihitung tuan. Jadi malaikat akan mengawas kita, Allah akan muraqabah kita, pantau kita. Semua tu akan dinilai di akhirat kelak. La ladayhi raqibun 'atid. Maka muslim yang berakal akan sangat berhati-hati dari ketergelinciran lisannya. Karena jika tidak, maka ia akan menjadi penyesalan pada hari kiamat. Jadi nak kata-kata ni pun tengok keliling, bukan main mulut kata aja. Kau apa? Kita mengata ke orang, mengumpat ni dia memang buruk pun, salah sebagainya. Tapi mengumpat ni kita jaja ke orang, cerita keburukan orang, kesalahan orang. Fitnah pula lain. Fitnah ni dia tak buat, kita kata dia buat, itu fitnah. Mengata ni memang dia teruk, dia ni sebagainya, kita jaja keburukan dia. Nampak tak? Dua benda yang berbeza, tapi benda itu ke arah keburukan. Hindarkan benda-benda itu tuan-tuan. Sebab apa? Kita akan, kalau kita tutup aib orang, Allah akan tutup aib kita. Kalau kita londeh aib orang, dedahkan aib orang, Allah akan dedah aib kita di akhirat kelak. Itu yang paling teruk sekali tuan-tuan. Dunia mungkin lepas, akhirat Allah akan dedah daripada A sampai Z. Dan penyesalan yang paling menyedihkan adalah ketika pahala kebaikan orang tersebut pergi ketimbangan kebaikan orang lain. Lagi sedih tuan. Nabi sallallahu Ni mana dalil tuan? Kita ada pahala banyak ni. Tiba-tiba duk pahala kat kita, pindah pergi pahala kat orang. Macam mana orang curi pahala? Bukan orang curi, kita pergi bagi kat orang. Sebab apa? Kita berhutang dengan orang tu.
Berhutang apa tuan? Berhutang benda ni. Pergi ke timbangan kebaikan orang lain. Nabi SAW bersabda, tahukah kalian siapakah orang yang bangkrut itu? Para sahabat menjawab, orang yang bangkrut di antara kami adalah orang yang tidak mempunyai dirham dan tidak pula memiliki harta kekayaan. Rasulullah SAW Tanya sahabat, siapa itu orang yang bankrupt? Bankrupt ni Rasulullah, tak ada duit. Duit ada pun habis, dia hutang sana hutang sini, habis duit dia rincin, bankrupt. Itu kita faham, dunia ni kan, hutang kat kredit, hutang sana hutang sini. Lagi orang kata, orang istilah kita muflis, tu bankrupt dunia. Tapi bankrupt akhirat bukan lagu tu, lebih teruk lagi tuan-tuan. Allah pun menjelaskan, sesungguhnya orang yang bangkrut dari kalangan umatku adalah orang yang datang di hari kiamat nanti dengan pahala amalan solat, puasa, dan zakat, namun ia selalu mencaci maki, menuduh, memakan harta, menumpahkan darah, serta memukul orang lain. Maka diberikanlah bagian dari pahala kebaikannya untuk orang-orang yang ia sakiti tersebut. Jadi macam mana tuan? Jadi kita nanti akhirat seronok tuan, bawa pahala semayang kita, subuh kita hari ni, Jumaat sekejap lagi, semayang berjemaah, seminggu kita pergi buat umrah, pergi buat haji, pahala banyak ni, sedekah sebagainya. Tapi bila pergi akhirat, pahala tadi jadi hak orang. Sebab apa? Kita makan harta orang, kita tumpah darah orang, kita mengata ke orang yang kita kata tu akan ambil harta-harta kita. Harta apa? Pahala tadi. Pahala kita ibadah tadi, dia ambil. Pahala kebaikan miliknya telah habis sebelum terpenuhinya pembalasan atas perbuatan zalimnya. Diambillah dari dosa-dosa mereka, kemudian dialihkan kepadanya, lantas ia pun dilemparkan ke dalam api neraka. Hadis riwayat Muslim. Yang lebih sedih lagi, dahlah pahala kita tadi semayang, puasa, zakat, haji kat dunia hari ni banyak dah. Tapi duk mengata kat orang, duk mengumpat orang, duk fitnah orang, duk buka aib orang. Apa jadi? Depa ambil pahala-pahala kita. Satu masa nanti, ada 5 orang lagi ni kita mengata ni. Pahala dah habis dah. Apa jadi? Kita dah ambil pahala orang tak boleh. Dia ambil pahala kita. Depa pula kita pula ambil dosa depa pula. Sebab kita berhutang, nak bagi duit tak ada, kita ambil hutang mereka. Hutang apa? Hutang duit tak apa lagi. Ni hutang dosa tuan. 5 orang lagi, 5 orang kita ambil dosa mereka masuk akaun kita. Kita fikir nanti, dah lah pahala habis dah. Negatif. Dapat dosa lagi, tambah lagi. Bayangkan, tanggung dosa orang. Bayangkan itu kata, itulah orang yang paling bankrupt sekali. Dunia mungkin duit tak ada. Bankrupt akhirat ni bukan duit. Pahala tu banyak, tapi habis bagi ke orang. Satu masa habis dah pahala bagi ke orang, ada lagi kita punya berhutang orang lagi, kita ambil dosa-dosa mereka masuk akaun kita. Lah kali negatif, kita dilempar dalam api neraka. Rugi tuan. Tu rasa bagus dah sedekah aku hari ni kan, bagus dah puasa Isnin Khamis, bagus dah solat berjemaah, ya bagus. Tapi mulut tak jaga tuan, itu lebih bahaya lagi tuan. Ilah ni tuan, jagalah mulut kita. Sebab apa? Mulut ini cerminan diri kita. Dan mulut ini tuan, silap-silap akan bawa kita ke neraka. Tapi dengan mulut tuan, bawa kita ke syurga. Gunalah sebaik mungkin tentang mulut ini. Okey, ini tentang lisan tak dijaga. Okey, kita pergi tajuk kita hari ni tuan. Bab fit pemberian, iaitu larangan menzalimi pemberian hadiah antara anak-anak. Anak-anak kita ni kalau 5 orang 6 orang kena bagi sama adil, sama. Sebab apa? Ni dalil dia. Itu yang pertama sekali, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu berlaku adil, buat adil, berlaku keadilan, mengamalkan keadilan dan berbuat kebajikan. Buat keadilan dan buat kebajikan. Betul dalam tingkah laku kita ni, setiap benda yang kita buat dan kita buat kebajikan. Apa tu surah surah yang ke-16 ayat 90. Dan dalil yang kedua cerita tuan. Dari sahabat An-Nu'man bin Bashir, beliau berkata, itu satu kisah Nabi, dia ada sahabat nama Nu'man, ayah dia nama Bashir. Beliau berkata, ayahku Bashir, ayah dia nama Bashir, memberikan sesuatu pemberian kepadaku. Ya Rasulullah, ayahku ni bagi hadiah padaku. Maka ibuku Amrah bin Rawahah berkata, mak dia tengok ayah dia bagi hadiah ke anak. Kalau kita ni bagus dah, ayah saya anak bagi hadiah, bagi apa-apa benda contoh. Tapi yang menariknya, mak dia tengok ayah bagi ke anak, mak dia tegur. Mak dia kata apa? Aku tidak reda sampai engkau menjadikan Rasul sebagai saksi atas pemberian hari ini. Mak mana yang pelik ni? Ayah bagi hadiah ke anak, mak dia kata, dah aku tak reda hadiah tu. Selagi mana engkau pergi jumpa Nabi, ambil saksi Nabi, bagi tahu Nabi tentang benda ni. Maka ayahku pun mendatangi Nabi.
Ayah dia pun pergi jumpa Rasulullah SAW, dan dia kata apa? Aku telah memberikan kepada anakku Nu'man ni daripada isteriku Amrah bin Rawahah. Nampak, diberitahu, aku bagi pada anakku ni nama Nu'man ni daripada isteri dia Amrah. Nampak kata apa? Bashir ni dia kahwin banyak tuan. Sebab dia beritahu, ya Rasulullah, isteri aku ni anak dia nama Bashir daripada mak dia tu Amrah bin Rawahah, sebuah pemberian. Lantas isteriku meminta aku untuk minta jumpa engkau bagi persaksian. Kemudian apa Nabi tanya waktu Bashir tadi? Apakah yang engkau berikan kepada apakah engkau juga memberikan kepada seluruh anak-anakmu sebagaimana engkau berikan pada Nu'man? Soalan cipu mah. Hang bagi ke anak hang apa tu Nu'man ni hadiah ni, hang bagi dah dekat anak-anak lain. Bahasa kita apa ni? Dan apa Nu'man kata? Ayahku berkata, tidak, tak bagi pun, bagi kat Nu'man saja. Hadiah ni hadiah Nu'man saja. Hok banglong bancik bangah ni tak dapat pun. Nampak? Apa Nabi beritahu lagi? Nabi berkata, Nabi bersabda, bertakwalah kepada engkau kepada Allah, takutlah engkau kepada Allah. Nampak tuan? Tu benda yang Nabi sebut lagi. Yang penting sekali, bertakwalah kamu kepada Allah, takutlah kepada Allah, dan bersikap adillah terhadap anak-anakmu. Kena adil pada anak-anak kita ni. Maka ayahku pun balik dan mengambil kembali pemberian yang telah diberikan. Bila dengar Nabi kata lagu tu, takut kepada Allah dan berlaku adil kepada anakmu, dia pergi ambil balik hadiah yang bagi kat Nu'man tadi. Tu cerita dia tuan. Jadi hadis Bukhari. Jadi cerita ni macam tergantung hadiah apa dia bagi, sebab apa Nabi habaq lagu tu. Jadi hadis ni menarik, dia cerita lagi dengan jelas yang lain pula. Adapun pemberian yang diberikan kepada Nu'man dari ayahnya adalah seorang budak ataupun hamba milik ayahnya. Rupanya Nu'man ni dapat hamba. Kalau bahasa kita lah ni mungkin bibi. Bibi tu bukan hamba, dia kita bagi gaji pula kat dia. Ni hamba ni tak bagi gaji, dia kerja dengan kita ni. Macam tu tuan. Jadi zaman dulu ni ada hamba. Jadi ayah dia bagi hamba kepada Nu'man ni. Dalam lafaz yang lain pula Nabi SAW mengulang, iaitu dia ya'dilu baina auladikum, ya'dilu baina abnaikum. Bersikaplah adil terhadap anak-anakmu, bersikaplah adil terhadap anak-anakmu. Auladikum, anak-anak kamu, abnaikum pun sama juga anak-anak kamu. Jadi kena berlaku adil dengan anak kita ni. Kalau ada nak bagi hadiah, semua boleh. Kalau ada 2-3 orang tak boleh, simpan dulu hadiah tu, tunggu Ustaz, jangan bagi dekat seorang-seorang. Yang mana Ustaz lagi bergaduh habis. Asal tu nak bagi seronok, bagi suntikan sebagainya. Tapi tak, kita pilih kasih. Bahaya tuan. Nampak mungkin biasa saja, tapi anak-anak ni dia ada dendam dia ada tak puas hati dia tuan. Kena berhati-hati. Hadis Abu Daud dan sebagainya. Nabi juga bersabda, sama ratalah di antara anak-anakmu. Kalau banglong dapat, bangah dapat, bancik dapat, makcik dapat, bongsu dapat, semua dapat. Itu tuan. An-Nasa'i. Dalam lafaz yang lain Rasulullah SAW dalam konteks pengkhabaran, sesungguhnya aku tidak bersaksi atas kezaliman. Nabi tak suka ni, la asyadu alal jaurin. Itu tentang kezaliman. Nabi tak mau jadi garantor, jadi saksi benda yang salah. Nampak dah kata salah, tak perlu kita jadi garantor dia, jadi saksi dia. Kemudian janganlah engkau menjadikan aku saksi atas suatu kezaliman. Hadis Bukhari dan Muslim. Jadi kena berhati-hati. Kita nak sokong orang pun tengok dulu betul tak betul kisah dia. Ni dak geng kita sokong semua. Tak, kalau betul ya, kalau salah kita tegur tuan. Dari hadis di atas jelas bahawasanya ayah Nu'man yang bernama Bashir berpoligami. Dia ada banyak mak tuan. Sebab tu tanya, ini Nu'man ni daripada isteri dia, anak isterinya bernama Amrah. Nampak? Sebab tu tuan, kalau tengok zaman lah ni seronok lah. Kalau kahwin banyak ni, anak aku ayah suami aku sayang, bagi lebih. Tak, zaman dulu dia bertakut pada Allah tuan. Hai, bagi lebih kat anak aku ni. Saya lagi mak lain kata apa pula anak dia pun tak dapat. Nampak? Pikat panjang. Kita ni cucuk lagi lah. Wah, aku ni bini dia sayang, anak yang ni dia sayang. Tak, bukan lagu tu tuan. Ikut agama selesai, transparent. Kalau kita semua kena agama, kita akan clear tuan. Sampai Z. Si ayah lagu ayah, si mak lagu mak, si anak tahu tanggungjawab masing-masing. Sebab itu balik kepada Allah tuan. Jadi sementara anak-anaknya yang lain tak dapat pun seperti mana yang ayah bagi pada Nu'man tadi. Jadi dia takut, dia pergi jumpa Nabi dulu. Nampak? Untungnya mereka dulu ni ada masalah, jumpa Nabi tanya. Kita lah ni ada masalah, Nabi dah tak ada. Itu gunakan apa hadis yang ada, dalil yang ada, kita selesaikan masalah kita. Berpandukan Al-Quran dengan As-Sunnah tuan.
Cerita di sini kita faham tadi, Nabi tak mau jadi saksi kepada benda yang bohong, tak adil, berat sebelah dan sebagainya. Jadi perbuatan Nabi tadi, nasihat ayah dia tentang kezaliman, kena berlaku adil. Bila dia pula sebagai seorang ayah yang tahu kesalahan, dia pergi ambil balik hadiah pemberian tadi. Bukan kata dia buat tak tahu, buat lega je. Tak. Mereka akan buat apa yang Nabi suruh. Jadi semua ni tuan ikut sunnah Nabi. Jadi kita kena tengoklah. Kalau nak bagi semua orang boleh, anak kita. Kalau tak ada, jangan bagi lagi, simpan dahulu. Ustaz, macam mana ni anak saya ni yang sulung saya bagi gerek, yang nombor 2 ni tak bagi gerek, bagi benda lain. Tak tuan, timbang tara lah. Kalau yang kecil tu baru darjah 5, 6 ke, nak beli gerek kat dia. Nilai berapa? Mungkin tu 300. Yang abang ni dia keperluan dia mungkin gerek dah ada lah dulu. Dia nak beli benda lain pula, keperluan dia pula beg ke, pakaian sukan ke, kasut bola ke apa. Jadi timbang tara lah, padan patut dan sesuai dengan apa benda tu. Jadi berlaku adil kan. Bukan kata anak ni semua bagi saiz L baju, baru adil ustaz, anak saiz L semua. Balung kecil saiz M, yang bancik pula saiz S. Padan patutlah kita timbang tara. Jadi adil ni meletakkan pada tempat dia. Pakaian ke, masa ke, duit ringgit ke, semua tu kena adil, kena pada tempat dia. Orang panggil kena gaya kan. Bukan kata kita melampau, kita over, kita pilih kasih. Itu yang Nabi larang. So, saya rasa setakat dulu untuk ini tentang bab harta bab pemberian hadiah ni, kena tengok balik, kena rujuk balik. Bukan pakai kita belasah ikut dan kita. Kalau berlaku adil, pilih, tengok macam mana. Aku bagi lagu ni, benda ni kacau tak adik-beradik lain. Oh, kacau ni, tak clear ni, tunggu set, bagi masa yang sesuai, tepat pada masa dia, adil dan sebagainya. Kalau boleh semua boleh. Ustaz, macam mana pula ni bab faraid harta ni, perempuan dapat 1, lelaki dapat 2, macam mana? Faraid lain pula, itu bab harta pusaka. Ni harta apa, duit yang ada lah ni, ataupun hadiah. Sebarang hadiah ni mesti adil kat dunia ni. Itu cerita dia. Kita bincang nanti lah macam mana ni kita lah ada hibah nak bagi sebelum mati, bagi dulu sebagainya. Itu kita akan sentuh nanti minggu depan, 2 minggu lagi, tentang tajuk-tajuk yang berkaitan juga. Semua ni tentang pemberian, macam mana bagi hadiah, tarik balik pula, kita akan sentuh. Itu tajuk minggu depan. Dah bagi buruk siku pula ustaz dia ambil balik, macam mana cerita dia tentang pemberian. Wallahualam. Tentang tajuk ini ada nak tanya apa berkaitan dengan anak-anak, kena berlaku adil, kena bagi sama. Kalau tidak, kita menzalimi mereka. Wallahualam. Kalau ada boleh tanya, kalau tak ada saya berhenti dekat ni. Ada? Tak ada lah. InsyaAllah saya harap faham semua. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.